Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam perpaduan buat seluruh rakyat Malaysia. Ada berita panas yang tidak menggembirakan bosku Najib Razak di dalam Mahkamah Malaysia, Pak Cik Mak Cik. Sebentar tadi, Mahkamah Tinggi Shah Alam Selangor telah memerintahkan anak Datuk Seri Najib Tun Razak iaitu Datuk Muhammad Nizar untuk membayar cukai tertunggak kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri sebanyak 13.1 juta ringgit Malaysia. Saya ulang, Pak Cik Mak Cik. Untuk makluman lebih 32 juta rakyat Malaysia, sebentar tadi, institusi kehakiman Malaysia di peringkat Mahkamah Tinggi Shah Alam Selangor telah mengarahkan dan memerintahkan anak Datuk Seri Najib Tun Razak iaitu Datuk Muhammad Nizar untuk membayar cukai tertunggak sebanyak 13.1 juta ringgit Malaysia, yang mana cukai ini, Pak Cik Mak Cik, tidak dibayar selama 8 tahun di dalam negara Malaysia. Berdasarkan rekod perbicaraan mahkamah, sebelum ini anak Datuk Seri Najib Tun Razak telah memfailkan rayuan ke atas keputusan mahkamah sebelum ini tentang tunggakan pembayaran cukai yang tidak dibayar oleh anak Datuk Seri Najib Tun Razak itu, Pak Cik Mak Cik. Walau bagaimanapun, rayuan tersebut telah ditolak secara rasmi buat kali kedua oleh pihak Pesuruhjaya Kehakiman di Mahkamah Tinggi Shah Alam Selangor. Ini adalah kekalahan kedua dalam kes saman sivil oleh pihak LHDN dan Kerajaan Malaysia ke atas anak Datuk Seri Najib Tun Razak, iaitu Datuk Muhammad Nizar. Datuk Muhammad Nizar merupakan Ketua Pemuda UMNO Kawasan Parlimen Pekan Pahang dan juga merupakan ahli UMNO, Pak Cik Mak Cik, yang kantoi tidak membayar cukai sejak tahun 2011 sehingga tahun 2018. Maka berdasarkan hujah yang diputuskan oleh Ketua Pesuruhjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Shah Alam Selangor, Juli Lek Abdullah, telah menyatakan bahawa anak Datuk Seri Najib Tun Razak wajib untuk membayar cukai tertunggak sebanyak 13.1 juta ringgit Malaysia sebelum anak Datuk Seri Najib Tun Razak mengajukan rayuan kepada Pesuruhjaya Khas Cukai Pendapatan di negara Malaysia. Ini bermaksud usaha anak Datuk Seri Najib Tun Razak untuk mengelak daripada membayar cukai selama lebih 8 tahun, cukai pendapatan tertunggak ini sengaja tidak dibayar oleh anak Datuk Seri Najib Tun Razak, iaitu Datuk Muhammad Nizar, Pak Cik Mak Cik. Paling memalukan Datuk Seri Najib Tun Razak dan anak-anaknya ialah penghakiman telah diputuskan secara penghakiman terus seperti mana dilakukan ke atas kes saman sivil oleh Kerajaan Malaysia ke atas Datuk Seri Najib Tun Razak dan anak lelaki Datuk Seri Najib Tun Razak bernama Datuk Muhammad Nazifuddin sebelum ini. Maka Pak Cik Mak Cik, kekalahan di dalam kes tidak membayar cukai ini adalah kekalahan yang sangat-sangat memalukan dan menghancurkan reputasi politik Datuk Seri Najib Tun Razak dan keluarganya. Lebih 32 juta rakyat Malaysia telah mengetahui kabar berita ini sepanjang tahun 2020, yang mana Datuk Seri Najib Tun Razak dan keluarganya memang kantoi tidak membayar cukai di dalam negara Malaysia. Kes terbaru adalah tentang kes Datuk Muhammad Nizar, anak lelaki kedua Datuk Seri Najib Tun Razak, yang tidak membayar cukai sepanjang Datuk Seri Najib Tun Razak menjadi Perdana Menteri dan Menteri Keuangan di Putrajaya. Anak-anak Datuk Seri Najib Tun Razak menganggap negara Malaysia semasa era pemerintahan bapa mereka, negara ini adalah milik datuk moyang dan keluarga mereka yang menghalalkan mereka untuk tidak membayar cukai pendapatan setiap tahun. Malang dan amat malang setelah kejatuhan empayar kekuasaan Datuk Seri Najib Tun Razak, setelah sumpah laknat memakan diri Datuk Seri Najib Tun Razak
sehingga membawa kepada kehilangan pangkat dan kekuasaan sebagai Perdana Menteri dan Menteri Keuangan di Putrajaya, Pak Cik Mak Cik. Maka akhirnya anak Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini diarahkan dan diperintahkan oleh institusi kehakiman Malaysia untuk membayar cukai segera. Mahkamah Malaysia dan Lembaga Hasil Dalam Negeri serta kerajaan Malaysia tidak mahu mendengar 1001 alasan bodoh dan tolol daripada Datuk Seri Najib Tun Razak dan anak-anak Datuk Seri Najib Tun Razak yang secara bukti dalam rekod Mahkamah Malaysia memang mereka satu keluarga tidak membayar cukai, Pak Cik Mak Cik. Ini dianggap satu jenayah sebenarnya, Pak Cik Mak Cik, di bawah Akta Percukaian Pendapatan 1967 mengikut Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Tidak ada mana-mana rakyat Malaysia, mana-mana pemimpin yang berkuasa di negara ini yang boleh dikecualikan untuk membayar cukai pendapatan. Lebih-lebih lagi, Datuk Seri Najib Tun Razak dan keluarganya bilion A pendapatan mereka, Pak Cik Mak Cik. Maka adalah tidak bertanggungjawab, adalah tidak patriotik, adalah cukup-cukup hina apabila orang kaya raya seperti Datuk Seri Najib Tun Razak dan anak-anak lelakinya kantoi tidak mahu membayar cukai pendapatan secara sengaja. Dalam kes Datuk Muhammad Nizar ini 8 tahun, Pak Cik Mak Cik, Mahkamah Malaysia mengarahkan cukai tertunggak selama 8 tahun itu wajib dibayar kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri sebanyak 13.1 juta ringgit Malaysia. Sebelum ini, Mahkamah Malaysia telah memerintahkan Datuk Seri Najib Tun Razak, bekas Perdana Menteri dan Menteri Keuangan perompak Kerajaan UMNO BN, untuk membayar cukai pendapatan tertunggak yang tidak dibayar sebanyak 1.69 bilion ringgit Malaysia. Saya ulang dan saya tegaskan ya, Pak Cik Mak Cik. Sepanjang Datuk Seri Najib Tun Razak menjadi Perdana Menteri dan Menteri Keuangan perompak di Putrajaya ya, Pak Cik Mak Cik, dia rompak bilion-bilion ringgit masuk dalam akaun peribadi, dia tidak bayar cukai. Bukan sahaja anak-anak dia yang besar kepala dalam negara Malaysia ini melanggar Undang-Undang Cukai Pendapatan 1967. Datuk Seri Najib Tun Razak juga melakukan penyalahgunaan kuasa, tidak mahu membayar cukai. Sedangkan dia adalah Perdana Menteri dan Menteri Keuangan berstatus bilion A. Maka jumlah cukai pendapatan yang diarahkan oleh Mahkamah Malaysia yang wajib dibayar kepada LHDN oleh Datuk Seri Najib Tun Razak adalah sebanyak 1.69 bilion ringgit. Datuk Seri Najib Tun Razak acah-acah nak bela nasib rakyat, nak bantu rakyat, tetapi sepanjang beliau menjadi Perdana Menteri dan Menteri Keuangan penyamun nombor satu di Putrajaya, Pak Cik Mak Cik, selama lebih kurang 9 tahun menjadi Perdana Menteri dan Menteri Keuangan tidak berguna, Datuk Seri Najib Tun Razak tidak mahu membayar cukai pendapatan sebanyak 1.69 bilion ringgit kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri kerana dia kata dia adalah Menteri Keuangan yang memegang LHDN. Maka dia mempunyai kekebalan undang-undang untuk tidak dikejar oleh LHDN. Setelah Datuk Seri Najib Tun Razak hilang kuasa dan pangkat di Putrajaya, kerajaan yang di-Pertuan Agong mengejar Datuk Seri Najib Tun Razak untuk membayar cukai kepada LHDN sebanyak 1.69 bilion ringgit. Apa guna bosku Najib Razak mahu bela nasib rakyat di musim coronavirus tetapi bayar cukai berbilion-bilion ringgit pun kantoi sengaja tidak mahu bayar cukai sepanjang Datuk Seri Najib Tun Razak menjadi Perdana Menteri dan Menteri Keuangan perompak yang hanya tahu menyusahkan rakyat di Putrajaya, Pak Cik Mak Cik. Di samping itu juga, Datuk Muhammad Nazifuddin, anak lelaki pertama Datuk Seri Najib Tun Razak, diperintahkan untuk membayar cukai sebanyak 37.6 juta ringgit Malaysia.
Memang banyak cukai pendapatan yang tidak dibayar oleh bosku Najib and family, Pak Cik, Mak Cik. Pandai betul mereka. Simpan duit di luar negara, simpan duit di dalam negara. Tidak mahu bayar cukai. Pendapatan bulanan, wuih, berbilion-bilion ringgit, Pak Cik, Mak Cik. Rakyat kelas pertengahan, rakyat miskin pun bayar cukai dalam negara ni. Untuk makluman, lebih 32 juta rakyat Malaysia. Tetapi ialah bosku Najib Razak, malu apa bosku? Diperintahkan oleh Mahkamah Malaysia bersama anak beranak kau untuk bayar cukai sehingga hari ini. Malu apa bosku? Kantoi tidak mahu bayar cukai bersama keluarga kamu berbilion-bilion ringgit. Dibogilkan oleh kerajaan Malaysia, dibogilkan oleh lembaga hasil dalam negeri, di dalam institusi kehakiman Malaysia. Datuk Seri Najib Tun Razak terpaksa menipu di dalam Facebook beliau sepanjang tahun ini. Dia menganggap kes ini dia tidak bersalah. Tetapi Mahkamah Malaysia telah memutuskan Datuk Seri Najib Tun Razak dan anak-anak lelaki beliau bersalah, Pak Cik, Mak Cik. Sengaja tidak membayar cukai pendapatan yang tertunggak bertahun-tahun. Cuba bayangkan, lepas tu Datuk Seri Najib Tun Razak salahkan mahkamah. Ewa-ewa Datuk Seri Najib Tun Razak. Sudahlah kau ni hilang kuasa sebagai Perdana Menteri dan Menteri Keuangan selepas segala sumpah laknat yang memakan diri kau dan keluarga kau sehingga hari ini. Kau mahu lawan institusi kehakiman rakyat Malaysia dan institusi kehakiman yang di-Pertuan Agong dalam negara Malaysia, ya? Kau ni siapalah? Kau ni sudah tidak ada kuasa dalam Mahkamah Malaysia, wahai bekas Perdana Menteri dan Menteri Keuangan penyamun diktator di Putrajaya. Sebagai kesimpulan, Pak Cik, Mak Cik, saya ingin menyatakan bahawa anak Datuk Seri Najib Tun Razak iaitu Muhammad Nizar kalah di dalam kes saman sivil oleh lembaga hasil dalam negeri dan kerajaan Malaysia yang dibuka buat kali kedua di Mahkamah Tinggi Shah Alam Selangor. Anak Datuk Seri Najib Tun Razak itu diperintahkan untuk membayar cukai sebanyak 13.1 juta ringgit Malaysia. Cukai ini wajib dibayar demi membantu rakyat Malaysia di musim coronavirus, Pak Cik, Mak Cik. Selain daripada itu juga, sebelum ini Mahkamah Malaysia telah menjatuhkan hukuman dalam kes saman sivil yang mana Datuk Seri Najib Tun Razak juga kantoi tidak membayar cukai pendapatan sebanyak 1.69 bilion ringgit Malaysia. Dan duit ini boleh digunakan oleh kerajaan yang di-Pertuan Agong, oleh lembaga hasil dalam negeri bagi membantu rakyat-rakyat miskin di musim coronavirus. Anak lelaki pertama Datuk Seri Najib Tun Razak itu Datuk Muhammad Nazifuddin juga kalah dalam perbicaraan kes saman sivil di dalam Mahkamah Malaysia apabila diperintahkan untuk membayar cukai sebanyak 37.6 juta ringgit Malaysia. Maka secara tuntasnya, Pak Cik, Mak Cik, sememangnya ini adalah keturunan penyamun Parti UMNO. Ada ramai pemimpin-pemimpin penyamun penyangak dalam Parti UMNO itu tidak membayar cukai. Salah satunya adalah Datuk Seri Najib Tun Razak, dan salah satunya adalah anak-anak lelaki Datuk Seri Najib Tun Razak juga merupakan pemimpin UMNO dan ahli UMNO, melibatkan Datuk Muhammad Nizar dan Datuk Muhammad Nazifuddin yang kalah dalam semua kes perbicaraan mahkamah, kes saman sivil di dalam Mahkamah Malaysia. Maka ini perlu menjadi pengajaran kepada orang-orang kaya di luar sana bahawa tolong bayar cukai pendapatan di musim coronavirus ini. Jangan lari-lari untuk membayar cukai. Jangan simpan duit sembunyi-sembunyi. Jangan simpan duit di luar negara untuk mengelak cukai. Membayar cukai adalah tanggungjawab bersama untuk membantu pembangunan negara dan pembangunan masyarakat miskin di musim coronavirus ini, Pak Cik, Mak Cik. Datuk Seri Najib Tun Razak pernah menyatakan bahawa orang-orang yang tidak membayar cukai adalah musuh negara. Dan akhirnya dalam kes mahkamah ini, Datuk Seri Najib Tun Razak, anak-anak lelaki beliau, kantoi tidak membayar cukai pendapatan bertahun-tahun, berbilion-bilion ringgit, berpuluh-puluh jutaan ringgit.
dan Datuk Seri Najib Tun Razak dan anak-anak beliau adalah musuh negara dan pengkhianat kepada rakyat Malaysia. Jangan pernah percayalah Pak Cik Mak Cik Datuk Seri Najib Tun Razak ni mahu bela rakyat di musim coronavirus. Kalau cukai pendapatan ni pun dia bagi 1001 alasan bodoh dalam Facebook dia tidak mahu bayar bersama anak-anak dia. Dia tidak layak untuk mewakili suara rakyat-rakyat marhain yang susah di musim coronavirus. Kalau betul Datuk Seri Najib Tun Razak dan keluarganya mahu tolong rakyat, tolong bayar cukai berbilion-bilion ringgit ini yang sudah lama tidak dibayar oleh bosku Najib Razak and family. Bosku, malu apa bosku kalah dalam Mahkamah Malaysia? Kantoi tidak mahu bayar cukai berbilion-bilion ringgit bersama anak-anak jantan tidak berguna kau. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Checkmate and game over. Bapak penyamun duit 1MDB berpuluh-puluh bilion ringgit. Bosku Najib Razak dan anak-anaknya yang sengaja tidak mahu bayar cukai pendapatan sehingga dibogelkan dalam Mahkamah Malaysia, sehingga kalah dalam perbicaraan kes mahkamah dan dipaksa dan diperintahkan untuk bayar cukai pendapatan tertunggak bermula hari ini. Game is over, bosku. Terima kasih.